Mana-mana boleh. Lampu buka. Oh macam ni rupanya kabur. Pakai tinted magic tak sesuai lah dekat windscreen. Memang tak sesuai. Okey, ada satu lagi ya, tinted magic tak sesuai kalau nak pakai dekat cermin depan sebab dia memang akan kacau kita punya view. Kalau air hujan kau pun bak silau. Jadi silau kan. Dia jadi kabur ah. Ha, jadi kabur. Betul betul. Kabur ah. Itu kalau kereta datang depan silau ah. Ha, silau ah. Ha, kalau kereta datang daripada depan silau ah. Lampu buka ya. Okay. Silau kan? Ya, dia jadi silau. Macam mana? Macam mana? Ada rasa? Ni rasa, ni tak, ni benda yang ni kan? 3A kan? Haa, rasa tak? Lain kan? Yang macam kan? Sebab dia tak tahu sebab baru lepas servis ke. Ya, baru lepas servis. Sebab satu baru lepas servis. Satu, kalau baru lepas servis pun memang boleh rasa dengan dia. Tapi ada rasa lain tak? Kalau servis belum ni boleh dapat rasa macam ni. Lain kan? Dia letak kat mana dia punya ni tadi? Tadi abang letak dekat enjin, gearbox, brake, minyak petrol. Dia boleh letak sini. Dia boleh buat super coolant tau. Dia coolant. Sekarang ni coolant, kita orang dah tak beli dah coolant sekejap. Kita pakai 3E buat coolant. Memang sejuk. Ramai customer puji lah. Memang cakap kipas pun tak selalu hidup. Tak apa, tak ada apa lah. Cuma nak tulis-tulis je. Cuma kalau nak yap, nak masuk-masuk lah. Nak check ada leaking ke apa kan. Alright je. Macam mana, ada rasa lain sikit tak? Okey lah, dia punya ada rasa ringan tu. Memang rasa, nanti Yap bawa bawa dulu. Yap buat grab, nanti Yap akan rasa betul-betul. Tapi memang ada rasa ringan lah. Alright, ni cakap ada rasa, dia bayar. Okey. Yap buka ni. Okey. Settle lah. Okey, settle Yap. Settle lah. Alright. Ting-ting-ting. Okey. Okey, kereta Yap ni, dia absorber dia pun dia dah inject. Dia inject medium. Okey, dia buat grab. Dia sport lagi, dia spring sport rendah. Dan yang paling penting sekali dia inject absorber. Lepas dia inject baru lah tak sagat, baru keras sikit ayap lah. Yes. Okey, Yap. Okey. Alright, reverse. Kan mesti rasa punya, tak rasa kena. Alright. Okey, terus balas dia. Balas dia. Terus balas dia. Lepas. Lepas. Alright. Lagi. Ya, masih siap. Okey, assalamualaikum. Okey. Nanti tag. Okey. Alright.